Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita akan mulakan lebih kurang dalam 5 minit lagi. Diminta untuk semua pembentang untuk sedia di dalam bilik ni lah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Tak boleh cakap lah. Masih tak boleh ya Puan? Tak apalah. Sebab saya dia macam tak boleh gunakan saya punya tu. Oh, dia Saya memang punya tak background boleh. tu. Dia guna yang education tak boleh lah. Saya tak tahu kenapa. Tak apalah begitu. Kalau memang dah tak boleh juga, memang tak apalah. Daripada tak semalam apa. try buat tapi tak boleh. Tak apa, saya ada record pembentangan ni. Jangan risau. Nanti saya akan buat ni jugalah. Saya akan ada screenshot lah setiap pembentang tu juga nanti. Okey, baik. Terima kasih. Alright, sama. Okey, saya rasa tanpa melengahkan masa, saya akan mulakan dulu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke tuan-tuan, puan-puan? Waalaikumsalam. Okey, selamat pagi kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menghadiri sesi pembentangan RAISE 2023 secara maya bagi kategori kejuruteraan dan teknikal bagi bilik 3 sidang 2. Okey, nama saya Encik Muhammad Afiq Fikri bin Muhammad Jafri daripada Politeknik Metro Sarawak. Untuk moderator untuk panel pada pagi ini kita bawa khas daripada Universiti Islam Antarabangsa Gombak, UIA Gombak, iaitu teknologis Dr. Ahmad Zahirani bin Ahmad Azhar. Okey. Puan. Okey.
Saya akan terangkan sedikit berkenaan dengan peraturan dan juga berkenaan bagaimana sesi pembentangan pada pagi ini. Untuk pada pagi ini akan ada sesi pembentangan selama 10 minit. Dan juga akan ada soal sesi jawab 5 minit bersama dengan panel. Dan setiap pembentang haruslah menyediakan slide masing-masing. Maksudnya sebelum setiap pembentang tu nak bentangkan diorang punya pembentangan, perlulah buka slide dan share slide dalam ni lah kita punya bilik ni. And then selepas daripada kesemua panel, kesemua pembentang yang habiskan pembentangan pada pagi ini, panel akan membuat satu wrap up lah, maksudnya keseluruhan apakah yang akan komen-komen berkenaan dengan pembentangan tuan-tuan dan puan-puan lah pada pagi ini. Dan saya juga ada merekod video dan juga akan mengambil screenshot bagi setiap peserta yang membuat pembentangan pada pagi ini. So sebelum tu saya nak tanya teknologis Dr. Ahmad Zahir ada dalam ni ke? Ada, saya ada. Okey, mungkin boleh memperkenalkan diri sedikit sebelum kita mulakan pembentangan pada pagi ni? Terima kasih Encik Afiq Fikri. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. Saya Dr. Ahmad Zahirani bin Ahmad Zahar dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dan saya sekarang Ketua Jabatan untuk Jabatan Pembuatan dan Bahan di UIA Gombak. Saya tu je lah Encik Afiq. Okey, terima kasih Doktor. Okey, tanpa kita melengahkan masa, saya ingin menjemput pembentang pertama iaitu RAISE'23 Muhammad Azkar bin Siddiq bagi pembentangan yang bertajuk The IoT Development Board Trainer Kit Using ESP32. Silakan Cik Azkar. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Moderator. Dan saya hormati panel. Saya share tu ni. Boleh share. Sekejap. Cik Azkar ada dalam talian? Cik Azkar? Okay, sorry, line terputus sekejap. Okey. Okay, maaf ada masalah teknikal sekejap. Okay, terima kasih kepada moderator. Okay, saya Muhammad Azkar bin Siddiq daripada Politeknik Tun Said Nasir Syed Ismail akan membentangkan tajuk kajian The IoT Development Board Trainer Kit Using ESP32. Okay, as an introduction,
The rapid growth of the Internet of Things has revolutionized various industries and sparked a surge in demand for skilled professionals capable of designing and implementing of IoT solutions. The need for an accessible practical learning platform to equip students, especially students, hobbies, and the professional with the necessary skills and knowledge in IoT application development. Encik Azhar, saya rasa slide Encik Azhar tak show tu. Dia masih lagi dekat Tak slide show, pertama. Dia tak bergerak. Dia masih lagi dekat first page tu. Sebab dekat saya punya laptop dia dah gerak sekejap. Gerak tak? Tak juga. Masih lagi slide yang pertama. Ada gambar Encik Azhar kan pakai kod Instant tu. Ada gambar. Lepas tu saya dah next click sebab saya dekat saya punya screen. Tak tukar juga? Tak juga. Sekejap. Okey, sekarang dah jalan dah. Masuk ke introduction. Okey, dah introduction kan? Tapi saya rasa better Encik Azhar present biasa je, tak payah buat slideshow. Kalau slideshow nanti dia tak jalan macam tadi. Oh, dia apa ni? Delay kan? Mungkin masalah ni kot dari segi internet punya connection kot yang buat lambat benda tu. Okey. Saya present ni lah. Okey. So, the need for accessible and practical learning platform to equip students, hobbies and professionals with the necessary skills and knowledge in IoT application development. Looking at many advantages and potential of the application of IoT technology research in the form of learning trainer, the researchers takes the initiative to make one of learning media resource in the designing of learning trainer module IoT with a prototype using ESP32 microcontroller, which is expected to provide change for students in understanding and utilizing computer and microcontroller in wider applications. So this project centers around one of the IoT microcontroller, ESP32, a powerful and versatile platform renowned for its capability in IoT applications, and leveraging the ESP32's extensive feature, including ample GPIO, general purpose input-output pins, built-in Wi-Fi connectivity, and compatible with popular programming languages such as Arduino and MicroPython. The trainer kits serve as an all-in-one solution for exploring the various facets of IoT application development. So for problem statement, the lack of accessible and structured training resources has led to a limited practical knowledge base among electrical engineering students. Availability of suitable development kits and trainer boards designed specifically for IoT applications, such as those utilizing ESP32, is limited. This shortage of dedicated IoT development resource impedes the learning process and limit the hands-on experience that students can gain. So the objective of this project is to develop. The first objective is to develop an IoT education trainer that serves as a practical and interactive tools to enhance the understanding of IoT concepts and its applications, to integrate various IoT components such as sensors, actuators, and connectivity module into the trainer, to facilitate connectivity between the trainer kit and external device or network through wireless protocols such as Wi-Fi or Bluetooth. So the methodology of this project we divide by two. The first one is hardware design, and the second one is application design. The hardware design consists of component selections and the integration between components, input, the processor, and also numbers of outputs.
So application design is the development of Blink applications and test the connection between ESP32 and Blink server. So here is the system overview for the for the diagram of IoT development board training kit using ESP32. So in the middle we have ESP32 as a main microcontroller. Okay. And the input we have switch, IR sensors, ultrasonic sensors to detect to measure the distance, LDR sensors, and another one is PIR sensor. So we have 6 outputs for this trainer kits. Okay, the first one is LED, and then we have LCD display. Okay. For the actuator, we have DC motor, servo motor, stepper motor, and the last one is relay module. So connecting ESP32 to internet, the ESP use Wi-Fi to communicate with mobile apps or web dashboard via Blink Cloud. Okay. Blink app used to test functionality of input sensor by collecting data and display it on the Blink gadgets, then test the output by controlling actuator. So next is the how system programming is working. Okay. So the first step is Blink check if there is connections between ESP32 and Blink server. Okay. If there is no connections, the system will check connection on the smartphone and repeat the step again. So if there are a connection between ESP32 and Blink, okay, device can control input or output from Blink application, and then ESP32 microcontroller will process the input data from the sensors, and then physical output respond to the ESP32. So every single sensors we have in this that have been used in this project trainer. So we have tests, okay, using simulation and using physical connection. The first one is ultrasonic sensors. Okay, this is the connection for ultrasonic sensors. Okay, VCC pin is connected to positive supply pin. The ground pin connect to negative supply pin of the ESP board, and they have two input for this ultrasonic sensors. The first one is trigger pin. The second one is echo pin. The trigger pin is connect to digital pin D1, and echo pin connect to digital pin D2. And then for IR sensors, the same method we use to test the functionality of IR sensors. Okay, we have 3 terminal here. Okay, positive terminal, ground terminal, VCC, and then the signal from the IR sensor. VCC pin of the sensor module connected to the 3.3 volt pin of ESP32. The ground pin is connected to the ground pin ESP32. Then output pin of IR sensors is connected to the GPIO 14 pin of the ESP32. Okay, so for the outputs, we present here 2 output for explanation how we test the output and LED. So we test the output of the ESP32 whether it's working or not by connect it with Blink server. Okay, so we have single LED here. It connected to D2 of ESP32. Okay. The output signal from D2 pin is connected to positive LED. And if there are connection between ESP32 and
application, blink application, so we can control LED to switch on or off. So for one of actuators or outputs for this trainer, we choose servo motor as a result for testing. So servo motor, we have 3 terminal here, okay, 3 terminal connection to the ESP32. The 5 pin of ESP32 or not MCU connect to command pin of servo motor. 3.3 volt pin of not MCU connect to power pin, and ground pin is connect to the black cable of the servo motor. Okay. So for the result and discussion, here's the layout of the IoT port trainer. Okay, so here we have in the middle we have ESP32 port, and then we have in the left side we have inputs. We have sensors here. Okay, switch. We have ultrasonic sensors, light sensors, infrared sensors, and PIR sensor to detect movement. So we have LCD display for output, and then we have DC motor, servo motor. We have stepper motor here and relay modules. And the first output is LED. So for every component that we have used in this trainer, we have test input and outputs in terms of its functionality. So for input switch, we test with display on serial monitor of Arduino IDE. Okay, so the switch is readable, and also with virtual LCD blink, also readable, and the functionality we can conclude as good conditions. And also ultrasonic, we have to test the distance. And so the output in serial monitor shows that when we move the object, the sensor can detect the object distance. Can also with IR sensors and LDR sensors, all the inputs is input functionality. So input device, IR sensors that are used in this trainer project can detect and present of an object. Detect the presence of an object. We have proved it by when the LED is off, when IR radiation are not reflected by any of the object. From the observation of ultrasonic sensor, the serial monitor output show that the distance of the object which placed in front of sensors. So the functionality of LDR sensor proof when the light intensity low, the output LED is turned on and the LED is turned off when the light intensity is high. So for result for output device functionality test, so we have here as LED, LCD display, DC motor, servo motor, stepper motor, and relay motor. So all this output is respond to the blink applications and good condition, good functionality. So LED can be controlled by button in blink apps. DC motor used in this trainer can be controlled by moving forward and reverse if signal sends from the blink via Wi-Fi connections. Cik Askar? Cik Askar ada di dalam talian? Terputus.
Cik Askar? Cik Askar berada di dalam talian? Cik Askar berada di dalam talian? Okey, kalau Cik Askar tak ada dalam talian, saya rasa mungkin komen daripada teknologis doktor kita hold untuk Cik Askar dulu. Ya doktor boleh saya rasa mungkin masalah internet daripada pihak poli dekat sebelah sana lah. So mungkin kita boleh okey. Sekejap okey, mungkin kita boleh sambung bersama dengan Cikgu Nur Hazlina binti Cikgu Maidin, iaitu RAISE 062, kajian perbandingan bata simen biasa dan bata simen menguncing. Okey. Okey. Kalau dah ready, boleh share slide lah. Saya minta maaf lah, mungkin dari segi mungkin technicality Encik Muhammad Azkar ni mungkin ada masalah sedikit dari internet dan teknik dekat sana lah. Saya mempersilakan lah Cikgu. Dah share slide. Boleh, Adakah? boleh share slide Cikgu. Tak lagi. Browse my computer. Ada tak? Masih tak ada lagi. Aduh. Buka dah. Sekejap Share. Ni. Kecek. Share. Sini. Boleh ke Cikgu? Cikgu?
Kalau cikgu dah ready, kita boleh start ya. Boleh unmute mic. Unmute mic dulu. Okay. Saya dah ada ke? Dah. Sudah. Mana saya punya slide? Saya tak nampak slide saya kat sini. Ada, puan dah share dah. Dekat pandangan Dia tengok dah. dekat, Mana? Okay. Dah boleh start ke? boleh. Puan boleh mulakan. Okay. Okay. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Cikgu Nur Hazlina binti Cikgu Maidin daripada Politeknik Kuching, Sarawak. Tajuk kajian saya adalah perbandingan bata simen biasa dan bata saling mengunci. Pengenalan. Penggunaan bata di Malaysia sebagai bahan binaan adalah sangat meluas, memandangkan kebanyakan dinding bangunan di negara ini dibina menggunakan bata. Penggunaannya begitu luas terutamanya dalam kerja-kerja kejuruteraan awam meliputi bangunan kediaman dan komersial. Bata simen dihasilkan daripada campuran simen, pasir dan air pada nisbah yang tertentu. Manakala bata saling mengunci ini dihasilkan dari campuran beberapa bahan mentah iaitu tanah liat, simen dan air, akan tetapi proses penghasilannya adalah sama iaitu dilakukan penekanan secara mekanikal terhadap unit bata dan dibiarkan terawet pada suhu bilik bagi tujuan membangunkan kekuatan bata. Penyataan masalah. Perkembangan industri pembinaan di Malaysia yang pesat telah memberi ruang kepada pelbagai bahan binaan untuk digunakan dalam proses pembinaan. Antara bahan binaan yang mula mendapat tempat di Malaysia sebagai binaan dinding ialah bata saling mengunci dan bata simen. Ketidakupayaan struktur bata untuk menanggung beban dan penurunan kekuatan akibat faktor lembapan serta penyerapan air mortar secara berlebihan oleh sesuatu bata boleh menurunkan kualiti sesuatu bata. Sesuatu struktur bata yang dibina perlu dipastikan kestabilannya untuk memastikan keselamatan pengguna struktur tersebut. Struktur bata yang tidak stabil boleh menyebabkan kerugian ekonomi dan kehilangan nyawa. Struktur bata boleh terdedah kepada daya mampatan dan licin. Daya-daya ini boleh menyebabkan daya-daya ini boleh menyebabkan kegagalan struktur bata. Oleh sebab itu, kajian terhadap sifat mekanikal sesuatu bata adalah sangat penting. Kajian ini berupaya untuk memberi gambaran secara am sifat mekanikal bata saling mengunci dan bata simen yang terdapat dalam pasaran. Kajian ini boleh menjadi tanda aras dan rujukan kepada mana-mana individu atau pihak yang berhasrat menggunakan bata saling mengunci dan bata simen yang terdapat dalam pasaran. Objektif kajian adalah yang pertama untuk mengkaji sifat mekanikal bata simen dan bata saling mengunci. Dan yang kedua adalah untuk menganalisa sifat mekanikal bata simen dan bata saling mengunci. Metodologi. Sampel bata simen dan bata saling mengunci diperolehi daripada 6 pusat pengeluaran di kawasan yang berbeza, melibatkan 3 pusat pengeluaran bata simen dan 3 pusat pengeluaran bata saling mengunci. Sebanyak 10 sampel dari setiap pusat pengeluaran dikumpul dan diuji. Sampel yang diambil dari setiap pusat pengeluaran diuji di makmal untuk mengenal pasti ciri-ciri kualitinya. Sampel yang diambil dari setiap pusat pengeluaran diuji di makmal untuk mengenal pasti dia punya sifat mekanikal. Okay, ini adalah jadual menunjukkan kaedah inventory sampel yang digunakan dalam kajian. 10 sampel untuk setiap kilang kita ambil. Okay, 3 daripada
kilang bata simen dan 3 lagi untuk kilang bata saling mengunci. Setiap kilang tu kita ambil 10 sampel lah. Okay. Jadi uji kaji yang dijalankan adalah 3. Yang pertama, ujian serapan awal. Okay. Ujian serapan lembapan dan ujian kekuatan mampatan. 3 uji kaji yang dijalankan lah. Untuk ujian serapan awal, prosedur uji kaji dijalankan berdasarkan kepada ASTM C67-1990. Kita punya standard yang kita refer. Dan dimulakan dengan mengeringkan sampel bata ini di dalam oven pada suhu 110 darjah Celsius selama 2 hari setengah. Bata kemudiannya dikeluarkan dari oven dan dibiarkan menyejuk pada suhu bilik selama lebih kurang 4 jam. Sebanyak 10 unit sampel bata digunakan untuk uji kaji ini. Sebaik saja disejukkan sampel bata ditimbang dan berat keringnya akan direkodkan sebagai MW. Sampel bata kemudian diletakkan di dalam sebuah dulang cetek bersaiz 600 mm darab 600 mm yang luasnya adalah 0.36 meter square yang diisi dengan air pada ketinggian 3 mm. Sampel bata dibiarkan terendam selama 1 minit dan kemudian lebihan air di permukaannya dikeringkan dengan menggunakan kain basah. Sampel seterusnya ditimbang pada bacaan dan bacaan direkodkan sebagai MD. Kadar serapan awal sampel bata dikira dengan menggunakan rumus berikut. Bismillah. Untuk mendapatkan kadar serapan awal 1000 darabkan dengan MW tadi, berat basah tolak dengan MD bagi dengan A gross. Dia punya luas kasar bata. Kemudian untuk ujian serapan lembapan, bata yang sama yang digunakan untuk ujian serapan awal tadi digunakan kembali bagi uji kaji serapan lembapan. Maklumat berat kering bagi sampel bata tersebut diperolehi dari uji kaji sebelum ini. Kita ambil MD yang sama tadi. Kemudian sebuah tangki yang boleh memuatkan 10 biji bata digunakan untuk merendam bata di dalam air. Bata disusun di dalam tangki untuk membolehkan air dapat bergerak melalui setiap sampel bata. Air di dalam tangki itu kemudian dididihkan selama 5 jam dan seterusnya dibiarkan menyejuk selama 18 jam. Ini kita buat ni refer kepada BS 3921 lah. Dia boil kita punya didihkan air dalam tangki tu supaya kita dapat keluarkan void daripada bata. Okay. Selepas 18 jam, setiap sampel kemudiannya ditimbang dan direkodkan berat tepunya sebagai MS. Okay. Serapan lembapan sesuatu bata dikira menggunakan rumus inilah untuk dapatkan serapan lembapan. Seterusnya selepas kita dah mendapat result untuk serapan lembapan, kita akan uji kita punya bata tadi, dia punya kekuatan mampatan. Okay. Untuk kekuatan mampatan, setiap sampel bata direndam dalam air selama 16 jam dengan suhu air dikekalkan antara 10 darjah Celsius hingga 25 darjah Celsius di dalam sebuah tangki. Sampel bata kemudian dikeluarkan dari tangki, dibiarkan kering selama lebih kurang setengah jam pada suhu bilik. Sampel bata kemudian dikeluarkan dari tangki, dibiarkan kering selama lebih kurang setengah jam pada suhu bilik. Buni basah digunakan untuk menutup permukaan atas bata untuk mengelakkan kehilangan lebihan lembapan semasa proses pengeringan. Ini bagi menjaga dia punya curing lah. Curing untuk bata dan campuran simen dan air tadi. Setelah itu, lebihan lembapan pada unit bata dikeringkan dengan bantuan kain. Sampel bata kemudian diuji pada mesin mampatan dengan kadar kenaikan beban tidak melebihi 35 Newton per milimeter persegi per minit. Semasa ujian berlangsung, permukaan bata yang diuji dilapik dengan papan lapis setebal lebih kurang 4 mm untuk memastikan keseragaman
beban mampatan yang dikenakan. Beban maksimum yang mampu ditanggung oleh setiap sampel bata direkod dan kekuatan mampatan bata tersebut akan dikira dengan menggunakan rumus inilah. Kekuatan mampatan sama dengan beban maksima bahagi dengan luas terkecil. Kekuatan mampatan sampel unit bata yang diperolehi dilaporkan dalam jadual bagi setiap unit pengeluaran berbeza dan disemak dengan piawaian yang dicadangkan oleh BS 3921. Analisis dan keputusan ini adalah keputusan untuk ujian kekuatan mampatan. Kita dapati untuk ujian kekuatan mampatan bata simen mempunyai kekuatan mampatan yang lebih baik berbanding dengan bata saling mengunci. Jadinya bata simen lebih sesuai untuk digunakan pada struktur yang mempunyai beban yang tinggi seperti dinding penahan. Manakala bata saling mengunci sesuai untuk struktur binaan rendah seperti dinding pembahagian ruang. Jadi daripada ujian yang kita jalankan, kita dapati bata simen lebih sesuai lah kalau untuk struktur-struktur yang mempunyai yang menanggung beban yang lebih besar berbanding dengan bata saling mengunci. Untuk ujian serapan lembapan, kita dapati bata saling mengunci dia punya kadar serapan lembapan dia lebih baik berbanding dengan bata simen. Jadinya keputusan ini menunjukkan lebih banyak perlindungan lembapan perlu diperuntukkan jika menggunakan bata saling mengunci berbanding dengan bata simen. Terusnya untuk ujian serapan lembapan pula, graf menunjukkan kadar serapan awal bagi bata simen adalah lebih baik berbanding dengan bata saling mengunci. Jadi berdasarkan keputusan ini, penggunaan mortar pada bata simen perlu diberi perhatian yang khusus untuk memastikan jumlah air pada mortar adalah mencukupi. Kesimpulannya, bata simen menunjukkan prestasi sifat mekanikal yang lebih baik dalam dua aspek iaitu kekuatan mampatan dan kadar serapan lembapan berbanding dengan bata saling mengunci. Berbeza dengan aspek kadar serapan awal lembapan, bata saling mengunci merekodkan prestasi yang lebih baik jika dibandingkan dengan bata simen. Selaras dengan penemuan ini adalah dicadangkan penggunaan bata saling mengunci dihadkan hanya untuk penggunaan struktur yang tidak menanggung beban yang besar. Pengguna bata simen pula disarankan untuk meningkatkan sedikit kandungan air dalam bancuhan mortar mereka kerana bata ini merekodkan kadar serapan lembapan awal yang agak tinggi. Pengguna bata saling mengunci pula disadangkan untuk menggunakan lapisan perlindungan lembapan seperti cat atau lapisan pengkedap untuk mengelakkan serapan lembapan yang berlebihan pada bata. Itu saja daripada saya. Okey, terima kasih kepada pembentang Cikgu Nur Hazlina binti Cikgu Maidin. Sekarang ni saya mempersilakan panel teknologis Dr. Ahmad Zahirani untuk memberi sedikit komen dan juga Q&A lah. Silakan. Terima kasih Encik Afiq. Saya rasa overall presentation yang bagus, jelas dan straightforward. Cumanya saya ada beberapa benda yang saya nak clarify dari Cikgu Nur Hazlina. Kalau kita tengok result untuk compression, kita tengok sampel ataupun brick F ke? Boleh tunjuk boleh tak? Bata simen. Boleh tengok tak result yang compression tu? Compression. Okay, this one. Bata simen F menunjukkan kekuatan mampatan yang paling tinggi dan boleh dikatakan 100% lagi tinggi daripada bata simen E. Jadi ada sebarang penjelasan ke kenapa berlaku begitu banyak perbezaan kekuatan mampatan sedangkan D, E dan F ni masing-masing bata pasir kan? E dan F, D, E, F dia bata simen tetapi daripada kilang yang berlainan. Jadi adakah sebarang analisis dibuat
untuk mengkaji kenapa berlakunya perbezaan. Perbezaan itu tak Ah, ada buat. Saya rasa itu kalau di masa Ah, depan satu benda yang sesuai dilakukan supaya kenapa dia berbeza dia punya ah, ah. perbuatan lah. Jadi sekarang ni dah buat perbandingan di antara interlocking dengan normal. Ya, Jadi antara normal tu sendiri ada banyak perbezaan. ya. Dan Besar perbezaan ni. itulah satu lagi perbezaan dia tu agak besar. Dan boleh Agak saya besar, tahu ya. untuk satu testing tu berapa sampel digunakan? Kita ambil daripada kilang tu, satu kilang kita ambil 10 sampel. Mhm. Satu kilang 10 sampel. Kita Dan buat untuk testing compression ni berapa butter compression digunakan? butter, kita test semua. 10 lah. Ya, semua kita Ha, ha, test. ha, ha. Maksud dia 10 sampel tu satu sampel size yang agak bagus lah. Ya. Mungkin kalau Tak. nak tambah baik data yang ada ni boleh letak dia punya sisihan piawai, standard Sisihan deviation. piawai. So kita boleh tengok range dia tu besar ataupun kecil. Dan sampel ni kita test secara individu kan, maksud dia satu butter tu saja kan. Okay. Butter saling mengunci ni dia butter simen ke, butter pasir ke, butter Dia tanah ada merah? tanah liat. Ada Tanah liat tu, tanah liat. Tanah liat. Alright, saya rasa itu je lah yang saya nak clarify dari pembentang, Encik Afiq. Okey, terima kasih teknologis doktor. Berbalik tadi kepada Encik Muhammad Azkar, disebabkan dia mengalami masalah teknikal. Saya rasa mungkin untuk Encik Azkar, mungkin doktor boleh memberi sedikit komen kot untuk okey. pembentangan tadi. Sebab kita tak sempat nak memberi komen. Encik Azkar okey ke? Encik Azkar? Tengah mute. So Encik Azkar tadi dia buat pembentangan tajuk tentang IoT Development Board Trainer Kit menggunakan ESP32. Kalau kita tengok bidang IoT ni merupakan satu bidang yang sangat luas dan banyak device yang available secara komersial sekarang. Saya cuma tertanya kenapa dipilih kit ESP32 sedangkan banyak lagi kit-kit lain yang available. Okey, ESP32 ni biasa kita sebab kita nak train students. Satu dia mudah kita nak dapat kat mana-mana lah. Satu lagi kos dia, harga dia murah berbanding dengan controller lain. Sebab kalau kita dekat Politeknik ni kita just untuk bukan untuk heavy duty punya task untuk pelajar-pelajar. Just kalau dia dah boleh faham yang ESP32 punya board tu ada, walaupun input dengan output dia tak banyak port berbanding dengan yang lain, okay, yang ada Arduino yang baru yang dia banyaklah dia punya ni kan, tapi untuk ni dia punya untuk student tu memang applicable untuk student diploma punya level lah. Kemudian suatu pembentangan tadi mungkin saya terlepas pandang kot. Ada specific application ke yang digunakan untuk IoT device tu? Untuk projek yang Azkar present tadi? Yang ini kita buat trainer, tapi sebenarnya kita nak untuk sambungannya kita akan buat macam untuk servo motor punya application. Contohnya dia boleh buka lock kunci pintu ataupun dia boleh Saya rasa dia sangkut lagi tu, Encik Afiq. Itulah, saya rasa dia mungkin mengalami masalah teknikal gangguan internet yang kali kedua lah. Tak apa. Saya rasa itu je lah yang dari pendapat saya. Okey. Sekejap, saya ada soalan lagi untuk Cikgu Nur Hazlina tadi. Okey, dah terputus lagi. Cik Azkar. Okey, Cik Azkar dia balik. Okey, sorry. Saya punya line dekat pagar ni tak okey. Saya rasa it's okay untuk develop board trainer, cumanya kalau dalam presentation tu ada sekali dia punya end application, saya rasa dia akan membantu pemahaman student dengan lebih jelas sebab student nampak apakah contoh application. Sebab tadi tak ada, jadi saya pun agak tertanya-tanya jugalah. Tapi overall saya rasa it's a good project, Encik Azkar. Okey.
So kalau next mungkin kita boleh buat yang water level punya, dia boleh detect water level atau contohlah aplikasi tu. Okay, terima kasih Doktor untuk komen berkenaan dengan IoT Development Board. Mungkin tadi Doktor ada nak bertanya pada Cikgu Nur Hazlina, betul? Oh, saya dah. Okey, jap. Okey, boleh saya tahu kenapa nak compare di antara interlocking dengan butter biasa? Sebab benda-benda macam ni kalau kita pergi kat kedai kan, kita tanya toke Cina pun, toke Cina tu dah boleh bagi jawapan. Dia akan tanya kita, you pakai butter ni untuk apa? You nak buat rumah ke? You nak buat pondok ke? Dia dah boleh suggest. Tak perlu pun kita buat comparison dengan detail. So mungkin ada some reason yang researcher sendiri nak tahu dengan membuat perbandingan ni. Sebab itu yang famous sekarang. Kita memang banyak pakai, kalau IBS pun memang kita pakai butter interlocking dengan butter cement. That's why kita pilih yang paling banyak kita pakailah. Yang pasal ni industri pembinaan banyak pakai tu. Banyak pakai yang mana satu? Interlocking ke yang biasa? Butter cement. Butter cement. Dengan Sebab dia murah kan? interlocking tu yang famous yang famous. Okay, Yang murah. Dia butter cement dia paling murah. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih untuk soalan kepada Cikgu Nur Hazlina. Okey, saya sambung untuk kepada pembentang seterusnya. Pembentang seterusnya RAISE 066, Encik Muhammad Amirul bin Mat Ali. Pembentangan yang bertajuk Portable TIG Welding Workstation in Mechanical Welding Workshop Politeknik Mukah. Cik Amirul, ada dalam talian? Ya, Cik saya. Amirul? Okay. Ada. Kalau Encik Amirul dah bersedia, dah boleh start share slide dulu. Sekejap. Amirul, apa khabar? Sihat kan Amirul? Alhamdulillah sihat. Saya Kita banyak sihat, soalan untuk Amirul ni. Saya tunggu dari tadi. Oh, ya. Ni student saya kat UIA dulu. Oh, okey. Saya baru nak bagi tahu hujung-hujung, doktor bagi tahu kan. Okey, Amirul, kalau Cik Amirul dah ready, kita boleh start lah. Okay, Doktor silakan. ni bertambah cuak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih moderator Encik Fikri dan saya hormati pada kita punya seminar itu Dr. di UAE kita panggil Dr. Zahir lah. Kalau nama panjang Dr. Zahirani. Dan hari ini saya akan bentangkan itu sekali saya Muhammad Amirul bin Mat Ali dari Politeknik Mukah. Ini saya akan bentangkan Portable TIG Welding Workstation in Mechanical Welding Workshop. Jadi ini adalah satu rekaan ataupun ideas daripada pensyarah untuk pelajar-pelajar lah. So kita go to the outline first. Introduction until references. Okay, so next slide. Okay, introduction. The purpose of the TIG welding workstation to enhance comfort and efficiency in welding tasks. So the idea is we have a lot of problem about the large immobile and light complete tools and equipment. So ada satu masalah di Politeknik iaitu we have a lot around space yang sangat besar. Then this idea comes to our minds of our pensyarah and resulting in students spending more energy working around. So this product to reducing the time required for TIG welding work, and the main objective is to create a portable TIG tungsten sharpener workstation with wheels for mobility and storage space for tools. So the idea is mobile workstation, TIG workstation. Okay, problem statement. First, inconvenient and efficiency.
TIG welding setup lacks convenient efficiency and required separate grinder machines. So basically, when student to sharp the tungsten, they need to go the grinding machine lah. So grinding machine not portable, so dia berada di tepi-tepi dinding, so agak menyusahkan lah. And then second, a lack of safety precautions. Hand grinding tungsten electrode is dangerous due to heat build up and lack of safety goggles. Okay, so it's about the safety. And third, workspace organization. Workstation lacks storage space, causing disorganized workspace for the TIG welding task. Improve organization, enhance productivity, and reduce storage difficulties. So idea, problem is dia disorganized, maksud dia berada di mana-mana lah. Dia punya tool-tool tidak berada di tempat yang sama. Okay, the objective of this study consists of three. First, to study the concept of portable TIG welding workstation. Second, to design a multi-purpose card for portable TIG welding workstation using inventor. Third, to fabricate a card for portable TIG welding using welding method. Okay, for the methodology, the methodology in this paper revolves around developing, collecting, analyzing data to support the research. The primary focus is on optimizing techniques to ensure a seamless project journey that aligns with the problem-solving needs. It emphasizes the importance of comprehending structural engineering research procedure. So the idea for what we did for this research focus on how to optimize technique, how to optimize in line with the problem-solving needs. Okay, so the flowchart of the project. Okay, start problem statements, literature review, design concept, evaluation, choosing final design and concept, material selection, fabrication process and making, product testing. If yes, go to the final touch. If no, and we need to modify again, a final touch of the project and end. Okay, for the summary of preliminary requirements for portable TIG welding workstation, there's 17 requirements that we need to fulfill. So easy to reach tools, easy to reach equipment, easy to sharpen, fast to do work, portable, looks neat and complete, stable, durable, number of parts, lightweight, can move easily, safety secure, it a very withstand heavy load, and expensive, looking simple cut, last for long, and lastly is compatibility. So this design for our research, we have 3 design, and then the first design, we need to look at we call it the criteria. So we have some criteria to fulfill. First, easy setup, safety guaranteed, durable, good, stable, small number of parts, multi-purpose. So after we do some calculation, and then we give a rank for the design. So the number 1 is design for our research. So design for portable TIG welding workstation. There's some criteria. We call it jig. Number 1, stud holder, perspec, tungsten holder, tungsten storage, drawer, body of workstation, pillar road storage, and wheel. So secara kalau tengok ini adalah produk yang telah dihasilkan. So
Design for portable TIG welding workstation. Ini from CAD. So sorry, for inventor. So this is a design our product. Okay, total cost. The expensive one is a mild steel sheet. So 380, and total cost of the product is around 619. Okay, analysis and the result. Okay, it discusses the project functional, durable, and durability and efficiency. Tests were conducted to assess the component's capability and limitations, demonstrating the project success. The test demonstrated the machine's effectiveness in sharpening tungsten electrode. So resulting from sharpening tungsten electrodes testing. So they have 5 samples. We need to sharpen the tungsten, and all the sample we take a time until we get the 30 degree of the 30 degree of the angle of the tungsten. So basically 5 sample around the time is conducted around maximum 16 seconds. Okay, analysis for durability. Durability refers to material ability to remain usable in environment without damage or unexpected maintenance. Okay, it's measured by operational cycles, years of life, and hours of use. Durable products have a lengthy usable life in economics, ensuring structural system and material prevent major deteriorations, indicating functionality loss. Durability analysis from inventor software. So ini adalah jig pada project. So basically we use an inventor lah untuk test the stress. Okay, analysis of performance efficiency. If you can see, this is the final product, portable TIG welding workstation. So there's have a protection shield and grinder, jig, and drawer. Okay, so they aim simplify the process of sharpening tungsten electrodes and setting up the tool and equipment at bengkel Tipalan JKM. It features a hand grinder as a sharpening place and drawer for PPE storage. So hand grinder, we put hand grinder inside jig, inside the perspec. And then also we call the protection shield. And then filler rod, we have a filler rod at the side of the model and tungsten electrode. The table also provides storage space for the tool and equipment. Okay, conclusion. The multi-purpose trolley designed for TIG welding in the Department of Mechanical Engineering at Polytechnic Buka has proven highly beneficial. Various ideas were gathered and assessed to address problems, particularly in energy and time expended during TIG welding tasks. Lastly, this project saves time for welders by providing a portable TIG welding workstation that can be moved without need to walk to the tools and equipment site. This allows for more efficiency daily activities and can be beneficial in welding shops. Okay, recommendation for future, key for improvement. Therefore, we need to improve. First, adjusting the angle for sharpening the tungsten electrode enable rotation at 30, 45, and 60 degrees. So for now, we only have 30 degree. So for future, we can adjusting the angle for 45 and 60 degree. Okay, proposing customization of sharpening length. Third, integrating a tungsten electrode holder to streamline the sharpening process. And the last one is incorporating storage for portable argon gas for TIG welding, ensuring completeness and portability. So basically for TIG, we need to argon gas. So argon gas
maybe we can put a storage for portable argon gas also. So the last references. Okay, that's my presentation. Terima kasih, itu saja. Saya serah kembali kepada moderator. Okey, terima kasih kepada pembentang Encik Muhammad Amirul bin Mak Ali, pembentangan yang bertajuk Portable TIG Welding Workstation in Mechanical Welding Workshop Politeknik Mekah. So saya serahkan slot seterusnya kepada teknologis Dr. Ahmad Zahir untuk sesi soal Q&A dan juga komen lah berkenaan pembentangan tadi. Silakan. Terima kasih Encik Afiq dan terima kasih Amirul. I think it's a very good presentation dan projek yang sangat baik yang mana kita tengok untuk menghasilkan satu benda tu, dia start dengan design consideration ataupun design requirement, diikuti dengan elemen design element dan dikategorikan 1, 2 ataupun 3 untuk elemen-elemen tersebut, dan ada dia punya initial design menggunakan SolidWorks kalau tak silap saya. And then ada simulation dan akhir sekali kita boleh tengok the actual product itu sendiri. Di situ saya rasa satu loop ataupun satu circle ataupun proses yang agak komplit, dan saya ucapkan tahniah lah kepada Amirul di atas projek yang saya rasa sangat menarik. Cumanya mungkin ada beberapa cadangan ataupun soalan ataupun pertanyaan. Sebelum adanya portable TIG welding workstation ni, macam mana proses TIG welding ni dilakukan? Biasanya pelajar akan bawa tungsten tu, akan diberi tungsten dan bawa ke bench, dipanggil satu bench lah, tu grinder bench lah, di tepi dinding. Selalunya kita letak di hujung-hujung dan mengambil masa lah. Dan kalau beratur panjang tu, kita nak tajamkan tu, kita ambil masa lah. And then selepas kita tajamkan, and then barulah pelajar tersebut akan datang ke kawasan site TIG, and then baru mulakan itu sesi welding. So adakah proses ni sama macam dekat politeknik yang lain? Ataupun different politeknik, different equipment? Prosesnya sama, semua TIG proses yang sama. Cuma kita buat satu penambahbaikan terhadap macam mana kita boleh kurangkan masa, kurangkan tempat, space. Itu memberi satu kemudahan kepada pelajar. Kalau kita pun nak elakkan kepada iaitu keselamatan lah. Sebab pelajar-pelajar ni kadang dia nak cepat, dia tanpa memakai Google, dia terus dia nampak benda tu macam simple, tapi sekiranya patah mungkin melibatkan jugalah kecederaan dan sebagainya. Kalau ikut definition ergonomics, ada 3 maksud. Dia mestilah safe, selamat, mesti efficient, cekap, dan juga mesti comfortable ataupun selesa. Saya rasa part selesa tu tak nampak lagi macam mana nak measure keselesaan menggunakan projek tu. Kalau melihat keselesaan tu, kebiasaannya memang kita tak bagi kerusi lah. Memang tak ada kerusi untuk kita tajamkan tungsten. Kebiasaannya pelajar-pelajar ni mengambil masa yang lama. Sebab pelajar masa yang lama. Kalau kita menggunakan produk ini, pelajar hanya meletakkan di jig tersebut, dan pelajar boleh duduk. Dan pelajar boleh duduk tanpa memegang. So keselesaan itu adalah dari segi site itu. Kalau melihat kepada kebiasaan, pelajar akan berdiri dan belum tentu lagi untuk dapatkan 30 degree tu dalam masa 10 second, mungkin pergi sampai 2-3 minit untuk berdiri. So keselesaan tu saya nampak lebih lagi produk inilah kalau dibandingkan. Keselesaan tak bermaksud ada kerusi. Dia bermaksud bila kita pakai benda tu tak memberi kemudaratan kepada diri kita. Tu je lah. Dan tadi saya tengok dekat end of presentation ada gambar workstation tu kan? Ya, betul. Mungkin saya rasa kena highlight what is the safety factor kat situ. Apa hazard yang ada dekat workstation tersebut. Kena ada, kalau kita tengok dekat furnace, kadang-kadang ditampal hot surface.
Jadi bila melibatkan pergerakan ni mungkin kena lekat sedikit lah stiker. Cakap benda ni bergerak, kadang-kadang orang ingat benda ni stationary. Sebab kadang-kadang student macam lah nak cepat kan. Datang lambat, nak siap cepat. Dan saya rasa bagus kalau invention sebegini dipanjangkan untuk copyright. Dan boleh pergi ke website My IPO dan try tengok macam mana untuk go for copyright. Maksud dia kita lindung invention ni under nama Amirul dan juga under nama Politeknik. Sebab although niat kita ialah kita sebagai pendidik ni kita nak mudahkan kerja student, kita nak jimat masa, tapi it is something yang ada commercial value dan kita tak nak ada third party yang datang dan kalau dia copy that design dia yang dapat benefit, untung sebagainya. Sebab saya tengok penambahbaikan yang dicadangkan untuk masa depan pun agak menarik. Dan saya rasa kalau boleh start copyright dari sekarang, mungkin 5 tahun, 10 tahun lagi akan memberi kesan yang baik dari segi monetary, financial. Dan mungkin boleh start marketing di antara politeknik terlebih dahulu. Sebab tu saya tanya politeknik lain macam mana proses dia kan. Kalau dekat politeknik Amirul pun ada masalah yang mana dia orang kena ambil masa 2-3 minit untuk sharpkan ataupun untuk dapatkan certain angle, saya rasa di politeknik lain pun approach dia lebih kurang sama dan problem dia pun lebih kurang sama juga. So kalau Amirul boleh provide solution to internal punya politeknik pun saya rasa dah satu sukses yang agak bagus lah. Saya pun bangga lah alumni buat kerja yang sangat baik. So, sekian sajalah. Sorry saya pun bebel. Biasa dah Doktor, biasa dah. Okey, Syafiq, itu je. Okey, terima kasih atas komen dan juga Q&A daripada teknologis Dr. Ahmad Zahir. Okey, seterusnya saya ingin menjemput pembentang RAISE 069, Puan Siti Nur Yusrah binti Yusof bagi tajuk pembentangan Development of Hybrid Materials and Building for CLT System. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada moderator dan saya akan membentangkan slide tak tutup lagi. Slide siapa? Cik Amirul tak tutup lagi lah. Cik Amirul, okey. Saya akan buka saya punya slide ya. Boleh nampak ke slide saya? Boleh Puan. Tak nampak ya? Boleh. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kepada moderator dan kepada Dr. Ahmad Zahir. Saya Siti Nur Yusrah binti Yusof daripada College Community Jempol. Sebenarnya tajuk kajian saya asalnya adalah Development of Hybrid Material and Building for CLT System. Tetapi saya ada dapat komen daripada authors di mana saya perlu, sebab the title developments tu nampak macam general. So jadinya saya telah menukar sedikit kepada tajuk kajian, kepada the characteristic of the cross-laminated timber ataupun CLT for building purpose. So kategori saya adalah RAISE 069. Introduction. The building and construction sector mainly contribute to anthropogenic greenhouse gas emissions and consume immense national resource. CO2 emissions from building operations are estimated to be the energy associated. The remaining insistent has a contract and still combined the reliable for the 20% of global carbon emissions annually. The importance of the emission to improve the energy cost effectiveness in building has been prominent over the past few decades. CLT is a structural elements made from the timber plank glued transversely to create a monolithic panel. CLT is characterized the high rigidity combined the long wide. The advantage, the term of affordability and the relative speed
and simplifications of the transport and installations. The system is presented as the innovative solution design to develop large fabricated wood panels and reduce thickness with good mechanical properties, both has a wall and has a floor. It's a contour engineered timber productions. Yang saya mengkaji adalah tentang CLT, tetapi ada juga GLT, plywood dan OSP. So, problem statement, Malaysia is the rich in timber construction, has the flourishing industry, which is a crucial for the timber productions. However, the use the CLT dan GLT is a minimal. The importance of the construction industry in addressing global challenge has stated in the Sustainable Development Goal (SDG) needs to be approached and they're responsible for using this sustainable building material. Penggunaan Malaysia sebagai negara yang penuh dengan pendustrian pertanian, tapi penggunaan pembaharuan kepada CLT dan GLT ini adalah kekurangan. Background of study: CLT is manufactured to standard, has shown and has to be complied with the product properties that the CLT manufacturer are declared in the operant technical approval. So, most related movement of CLT. CLT is a mass produced under control conditions from wood and plant with the 6% and 50%. 60% most contains. So the constructions in CLT is characterized by speedy construction times due to the high fabrications and the fabrications of the large size elements, component and of efficient and sustainable site. Low high extractitude and modest elements. Common strength, class and dimensions of wood and plant used to manufacture CLT. This is ketam-ketam parameter dan commonplace dan available. Penggunaan lah thickness, width, strength, thickness. So dan ini adalah common dimensions for CLT panels. So CLT panels is fire penetrations. So CLT is a flammable material, but the requirement load bearing capacity can be retained during the fire with the other material. Comparison between different material for the inner structure. So it's a structure property standard is a post concrete frames, steel frames, wooden frames, and CLT frames. So CLT frames need the significant lightweight, height, stiffness, good thermal properties, reduced durabilities when they expose the prolonged closure, facilitated handling to the lightweight, possible difficult in the site assembly movement due to the presence of the existing structures, fast installations, reversibles and recyclables, maksudnya dia lebih kepada sustainables. So objective, the study aims to understand the developments of hybrid materials and building of cross-laminated timber CLT system for structural component in low to middle-rise buildings and the modular buildings constructions. The main aspect, the developments to consider material substitutional environmental impact and design system CLT can be the benefits, the community and the environment. Methodology, this studies uses the observational approach more to the literature review, has a primary studies method and the based in the literature study method. This study focus on a sustainable approach, materials, economics and environmental factor. The past literature method implemented has the guidance aspect of the material construction of the sustainable buildings. So, melalui literature review, the material substitutional, the environment's impact of the steel is a more diminutive than concrete. Then it's a recycled materials, avoiding a circular economy. A hybrid steel fabricated construction system in an
options to reduce sustainable and cost-effective buildings. Ini merupakan salah satu material CLT ini dia merupakan salah satu material gantian lah yang boleh menjimatkan daripada circular ekonomi, dan lagi satu dia kesesuaian dengan konkret lah. Lepas tu, the hybrid steel fabricated construction is an option due to produce sustainable and cost effective. Ini yang kita nak cuba apply kan, yang mana kita perlu untuk mendapatkan sustainable, maksudnya green technology punya dan penggunaan ini perlu efektif lah untuk dan dia ada dalam yang sama dia akan memberikan cost effective building. It has enabled engineering timber product, has a glue limited timber, glulam, and the cross limited timber to become challenger of the steel and reinforced concrete in the construction industry of the medium and the high rise building. Ini contoh penggunaan CLT. Hybrid CLT building constructions. A particular arrangement of connector provide modular building constructions between CLT panel and steel beams is a tool installed at the movable distance from the center to the end beams. The CLT steel modular units comprise wall, floor, bracing, and the ceiling panel. Member and panel base manufacture can be applied to constructions modular. An estimate with reductions for 20 to 35% compared to concrete allowed to more accessible convenience of this modular. So ini adalah hybrid construction system antara the heavy metal steel steel concrete slab dengan subtunnel with the CLT timber. So maksudnya kalau sebelum ni composite construction penggunaan konkrit seperti sekarang, so the hybrid construction dia akan lebih ringan dan lebih seralam lah CLT. Ini penggunaan floor system lah, sebab CLT lebih kepada floor dan wall. So typical floor system CLT with the steel beam, the mass of timber buildings needs to be addressed compared to steel frame and reinforced concrete. However, as pointed out, the trend in the glue laminated and timber productions need to be grown. The advantage include height strength to width ratio, height equality, flexibility in manufacturing various cross sections, shapes, and easy transportations, cost effectiveness, and dimensional stability. So this is a typical CLT menggunakan I-beam composite floor timber. So this is CLT panel, C channel for the composite floor system. It's a modular composite hybrid system elements composable completely attached to the steel frames structure system implements only both and the ends of the beams and complete the treated screw self-tapping along the panel perimeter, thus allowing the construction process to occur constant in the suitable climate conditions. However, modular floor elements can also be engaged in the construction style timber frames or the large-scale wall ceiling panel. So the environmental impact of the hybrid CLT, by replacing a hybrid construction concrete and steel with CLT, the structures contribute to global warming total impact indeed from 45% to 26%, then 25% in hybrid CLT buildings. Appropriately, the fire retardant and the chair design. The beneficence structures to be the effects, the eutrophications is carried from the 43% in reinforced concrete building to 20% and 80% in hybrids LCT buildings with the fire retardant along with the chariot design. So the hybrid CLT reduce the average depletions of
80% in the fossil fuel energy and 51 in the nuclear energy consumptions. Compared to concrete building, higher proportions of renewable resources in hybrid CLT buildings can be attributed to factory waste, the terminal energy and waste of timber models. So ini example, the external wall structures using the load bearings CLTs, dan this is an example for the partitions wall between apartment using load bearing CLT panels. So ini merupakan graph of the energy consumptions by operations mode between concrete reinforced concrete buildings and timber buildings. So daripada 3 hari kita boleh nampak antara yang dikajak adalah heating, coolings dan total energy consumptions. So daripada sini kita boleh lihatlah perbezaan RC dengan timber daripada 3 days, 4 days to 6 days weeks. This is operation modes. Second is a graph of the operative life cycle assessments LCA result. The increase of the use renewable energy reflects into lower global warming potential values as observed. CO2 emissions from the biomass combustions not included in the GWP calculations, given the standard calculations. Biogenic carbons neutrality of the timber in America. So, comparative between ozone depletions for global warming, smoke, acid predations, and air pollutions from the perbezaan melalui RC buildings, hybrids buildings, and dengan fire foofings dan cairns. So, di sini kita boleh lihatlah perbezaan. Dan kita lihat RC building akan melebihi daripada inilah berbeza dengan penggunaan CLT sama ada tahan rintangan api atau tidak. So the result of the total primary energy analysis performed using the CED method. So total primary energy, not renewable fossil, non-renewable nuclear and renewable. So this is a RC buildings, hybrids dan CLT buildings. So kita boleh nampaklah dia bisa primary untuk energy represent the total primary energy. So environment impact. Boleh lihat antara penggunaan 1% dan kita boleh lihat daripada primary kita boleh nampak CLT adalah lebih baiklah. So this is construction system, the corresponding method for the assembling the hybrid CLT floor components. So this is a CLT, and then there's steel. Kemudian dia akan tengoklah bagaimana the main frames dan diletakkan. Ini adalah susunan untuk penggunaan hybrid CLT floor components. So design system for CLT structures. CLT panels is particular loads and surface can be fabricated. The implements as a panel with 1 and 2 directions of leading the bearing and the force handling according to the thickness and the strength of the board. With the shorthand, the effect of the shear deformations of the depressions increase and they should be considered in the design. A few design system recommendations, the hybrid CLT include the floor structures and wall beam shield structures acoustic and internal design. The cross-laminated timber has leverage is a certifications that design abilities, inventive strength to ratio and the general material capabilities. So ini adalah merupakan salah satu contoh di mana contoh ini sendiri pun adalah yang telah dibina di Central Metapors Building Australia. Ini adalah bangunan dia menggunakan design CLT structures. Penggunaan daripada ceiling, wall dan floor.
So the flexibility of the hybrid CLT system, the structure performs better than the post structures through renewable buildings and shall reduce environmental impact after using hybrid CLT for the structural practice. We show that total energy consumptions decreased by the approximately 20 to 40% in countries that uses CLT in building design. So this is Sweden's CLT car park with the load bearing CLT slab. Selected PT Sweden's seperti gallery as bordered by. So this is a UK pavilion, Dubai. Puan, Yeah, Yes, sir. saya nak minta maaf Puan. Sebenarnya Puan Yeah. dah lebih pada masa sebenarnya ni. Oh, ya ke? Sorry. Ah, sebab kalau ikutkan masa yang kami beri adalah 10 minit 10 saja. minit. Sebenarnya masa Puan dah terlebih sebenarnya. Okay. Ah, Sorry. So, So saya macam mana tu? mungkin boleh wrap untuk yang terakhir lah sebelum ni lah. Okay. So, daripada CLT ni tak ada economy benefit lah. So, maksudnya dia penggunaan dia akan lebih bukan penggunaan, maksudnya binaan dia pun akan lebih cepat lah berbanding conventional punya buildings. So, development dengan CLT ni sebenarnya dia makin berkurang. So bukan berkurang, maksudnya tak ada. So macam yang first yang ada pun hanya di frame. Tapi kalau kat Malaysia dia ada menggunakan GLT lah, maksudnya gulam. Gulam saja ada yang gulam di yang ada di Johor tu lah, namanya gulam. So ini adalah beza antara gulam dengan CLT. Ini adalah gallery gulam lah yang saya dah tahu tadi di Johor. Penggunaan dia tetap sama, kecuali macam gulam ni dia more to structural, tapi CLT dia lebih kepada wall floor. So ini kenapa research motivations ini adalah untuk menggalakkan penggunaan baru, penggunaan kayu yang baru. Dan conclusions yang saya ini adalah pertama dia adalah convenience daripada commercial timber. Lepas tu maksudnya daripada sebabkan Malaysia ni merupakan negara yang ada penggunaan kayu yang lebih, so lebih baiklah kita produce untuk kita dapatkan sustainable design, and then dia macam dia dalam masa yang sama dia boleh benefit natural forest conservation lah. Ini reference saya. Itu saja. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada Puan Siti Nur Yusrah binti Yusof atas pembentangan beliau tadi. So saya serahkan semula kepada panel teknologis Dr. Ahmad Zahirani bin Ahmad Zahar untuk komen dan juga Q&A. Terima kasih Encik Afiq. Puan Yusrah just nak tanya sedikit sahaja. Baik. Ada banyak result yang dikongsi dalam pembentangan ni. Result ni adakah result Puan Yusrah sendiri ataupun dari penyelidikan lain? Sebab saya menggunakan literature review lah. So jadinya dia result daripada pembentangan yang lain. Kemudian saya nampak dan saya masukkan dan saya nampak kebaikan yang ada dalam CLT ni lah. Sebab kita nak cari untuk kedepankan CLT itu, dan saya menggunakan observe lah daripada mana-mana penyelidikan yang berkaitan dengan CLT. Okey, cumanya bila dari cara untuk membentangkan data tersebut kena ada reference lah supaya audience tahu data ni adalah compilation atau perbandingan penyelidikan yang terdahulu. Kalau tak ada reference tu, macam saya tengok bila sekali pandang kita assume okay, ini mungkin result Puan Yusrah sendiri, tapi bila kita tengok the scale of the result tu macam ni dah macam satu pusat punya research ni. Jadi kita boleh nampak kat situ menimbulkan tanda tanya jugalah. Dan saya rasa bila melibatkan industri perkayuan di Malaysia ni, negara kita banyak hujan dan panas yang kadang-kadang agak berpanjangan, dan ini merupakan satu orang kata challenge ataupun ancaman terhadap
infrastruktur yang dibuat dari kayu dan boleh memberikan satu problem yang panjang untuk tempoh jangka masa panjang. Dan saya rasa research yang dibentangkan sebelum ni dia ambil dari result-result international kan. Jadi saya rasa mungkin ada keperluan untuk tengok juga macam mana lokal punya data adakah bersesuaian ataupun tidak. Itu saja Encik Afiq dari saya. Okey, terima kasih kepada teknologis Dr. Ahmad Zahir. Okey, seterusnya kita akan teruskan sesi kepada RAISE 071. Puan Nur Rosli Zalina binti Abdul Wahid. Faktor-faktor yang mempengaruhi minat pelajar Kolej Komuniti Kemaman terhadap subjek STM 10142. Puan Nur dah hadir dalam talian? Boleh unmute. Okey, ya saya. Okey, kalau puan dah ready, dipersilakan. Slide ni saya kena sendiri kan? Betul puan. Masuk macam mana ya cik? Saya tekan dekat share ke? Dekat share. Presentation. Kalau macam ni nampak tak cik? Kalau daripada saya punya view saya nampak lah. Yang Yasmin Spa ni kan? Betul? Bukan saya yang lain, bukan yang ni. Kan? Saya nak buka yang mana cik? Saya motion ke? Mana cik? So, saya tak dekat desktop tapi saya tak jumpa nak cari kat mana. Saya cari. Okey. Kalau puan tak dapat nak share, puan stop sharing dulu, lepas tu sharing semula. Okey, saya buat sekejap cik. Okey, dah nampak dah. Okey, saya. Dah nampak kan? Cik kan? Boleh kan? Saya boleh teruskan ke? Boleh. Silakan puan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih juga kepada panel TS Dr. Ahmad Zahirani bin Ahmad Azhar, dan juga terima kasih kepada rakan-rakan sekalian yang berada di online ni. Nama saya Nur Rosli Zalina binti Abdul Wahid daripada Kolej Komuniti Kemaman. Okay, pada hari ini saya akan membentangkan kajian yang bertajuk faktor-faktor yang mempengaruhi minat pelajar Kolej Komuniti Kemaman terhadap subjek STM 10142 Diskrit Matematik 1. Okay. Bersama-sama saya adalah Puan TS Syafini Muhammad Ali yang merupakan bersama-samalah menyiapkan kajian ini. Okay, terima kasih juga kepada pihak penganjur kerana sudilah menerima kajian kami. Okay. Tajuk ya, faktor-faktor yang mempengaruhi minat pelajar Kolej Komuniti Kemaman terhadap subjek STM 10142 Diskrit Matematik 1. Okay. Okay, seterusnya di dalam pembincangan ini saya akan menerangkan tentang pengenalan pernyataan masalah, objektif dan juga dapatan kajian dan perbincangan.
Okay, untuk pengenalan, menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, matematik didefinisikan sebagai ilmu pengetahuan mengenai nombor, bentuk, susunan hubungan dan lain-lain dengan menggunakan simbol. Menurut Nur Aini Idris, bidang matematik merupakan bidang yang dapat mengasah daya berfikir secara konsisten di dalam mendapat menyelesaikan untuk sesuatu pilihan keputusan. Okay, di Malaysia, subjek matematik merupakan salah satu subjek yang diajar di sekolah dan pengajian tinggi lah. Okay, keperluan kurikulum dalam matematik menjadi prinsip dalam menentukan keperluan negara dan dasar pendidikan kebangsaan. Bermula pada tahun 1978 hingga sekarang, subjek matematik telah diwajibkan diajar kepada semua pelajar dari sekolah menengah dan rendah. Okay, pembangunan kurikulum di Kolej Komuniti untuk CJ Sistem Komputer dan Rangkaian iaitu SSK yang merupakan program utama di Kolej Komuniti Kemaman ini telah menetapkan untuk subjek STM 101-142 ni disiplin matematik 1. Okay, usaha untuk mencapai tahap skor yang melayakkan diri sambung pengajian ke peringkat seterusnya, terutamanya bagi subjek disiplin matematik inilah. Kiranya kalau kata pelajar tu tak lulus subjek ni, memang ada masalah lah untuk sambung peringkat diploma dan ijazah. Okay. Okay, penyertaan masalah. Pelajar sebenarnya lebih berminat kepada subjek yang berkonsepkan head-on, iaitu kebanyakan pelajar di Kolej Komuniti Kemaman ni lebih suka kepada subjek yang teknikal. Teknikal yang melibatkan, kalau di sini bidang komputer, so diorang memang berminat dengan bidang komputer. Kalau macam subjek-subjek yang sedikit teori, contohnya macam matematik ni memang mendatangkan sedikit cabaran lah kepada kami untuk mengajar di sini. Sebab rata-rata pelajar yang belajar di sini mempunyai grade yang agak rendah lah dalam matematik dan ada juga yang gagal. Sebab syarat kemasukan ke sini adalah lulus SPM, iaitu lulus BM dan sejarah sahaja. Okay, tugasan dan amalan yang diberi dilakukan dengan semi-level oleh pelajar serta perlu kerap diingatkan untuk menyiapkan tugasan tersebut berbanding tugasan serta amali yang diberikan dalam mata pelajaran teknikal. Jadi ini memang masalah lah, di mana pelajar ni kalau kata bagi je latihan matematik memang sedikit liat lah. Okay, penilaian dia buat dan didapati pelajar lebih suka meniru jawapan berbanding mencuba untuk mendapatkan jawapan sendiri dalam subjek matematik. Jadi hasil pemantauan ini didapati pelajar tiada minat dalam mempelajari subjek matematik berbanding subjek teknikal. Okay, objektif kajian ini adalah untuk menilai tahap minat pelajar terhadap disiplin matematik. Yang kedua adalah untuk mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi minat pelajar terhadap disiplin matematik. Dan yang ketiga adalah untuk mengenal pasti punca pelajar tidak meminati disiplin matematik. Kaedah kajian yang saya gunakan di dalam kajian ini adalah tinjauan deskriptif yang mengandungi 3 bahagian, iaitu bahagian pertama adalah demografi responden kajian, bahagian kedua yang mengandungi 3 elemen, iaitu 3 item, iaitu minat pelajar, proses PDP dan juga pensyarah, dan juga bahagian ketiga adalah dari segi cadangan pelajar lah. Dari segi instrumen kajian mengandungi 25 soalan berkaitan minat pelajar dan 5 daripadanya adalah soalan demografi. Okey, Raja 1 merupakan graf keputusan CJ Pelajaran Malaysia SPM. Okey, hasil daripada analisis data ni, ini adalah bahagian 1 yang tadi ya. Berkenaan dengan demografi koresponden kajian, didapati 75.8% adalah pelajar lelaki dan 24.2% adalah pelajar perempuan. So daripada keseluruhan pelajar adalah 33 orang. 27.3% adalah daripada semester 1, 51.5% adalah daripada semester 2 dan 21.2% adalah pelajar semester 3.
Okay, di Kolej Politik Kemaman ni memang kolej yang kecil lah yang menawarkan satu kos sahaja. Jadi 33 orang tu memang adalah pelajar yang current, yang semasa yang itu je jumlahnya. Jadi saya tak boleh nak tinggikan lagi lah Tuan, sebab memang itu jumlahnya. Okay. Ini adalah jadual 2 iaitu soal selidik item minat pelajar. Okey, item ni memang diambil secara online lah, saya diambil secara online menggunakan Google. Okey, di mana pelajar menjawab soalan ini. Okey, hasil daripada responden didapati minat pelajar terhadap subjek matematik ini adalah sebanyak 90.9%. Manakala yang tidak berminat hanyalah peratus yang kecil saja, iaitu sebanyak 9.4%. Jadi hasil daripada ni menunjukkan pelajar sebenarnya minat dengan subjek ni, tapi sifat diorang atau sikap diorang tu sebenarnya agak sedikit kurang memberangsangkan lah kalau buat penilaian. Okay. Ini pula adalah jadual 3 untuk soal selidik bagi item proses PDP. Kesimpulan yang diperolehi adalah didapati 95.14% proses PDP bagi subjek diskrit matematik dijalankan di Kolej Politik Kemaman. Ini bermakna responden bersetuju bahawa item PDP juga memainkan peranan yang pentinglah dalam mempengaruhi minat pelajar. Ini adalah jadual 4 iaitu soal selidik item pensyarah. Kesimpulan yang diperolehi adalah sebanyak 96.36% responden menjawab ya berpandukan item soalan pensyarah lah. Ini bermakna responden bersetuju bahawa item pensyarah juga memainkan faktor yang penting dalam mempengaruhi minat pelajar. Kesimpulan daripada dapatan kajian tu, lebih 50% pelajar menjawab bersetuju terhadap bagi kesemua item minat pelajar. Okay, ini adalah item minat pelajar, iaitu saya merasakan subjek diskrit matematik mudah untuk difahami, saya gembira hadir kelas diskrit matematik, saya seronok belajar diskrit matematik, saya sentiasa bersemangat dalam kelas diskrit matematik, saya sentiasa menyiapkan tugasan diskrit matematik, saya dapat menyiapkan tugasan diskrit matematik, saya dapat memahami kepentingan diskrit matematik, saya dapat mengaplikasikan ilmu diskrit matematik dan saya memilih untuk mengambil subjek diskrit matematik sekiranya diberi pilihan. Okay, menurut Baharudin Omar dan rakan-rakan, sikap pelajar yang menetapkan dalam minda bahawa matematik itu sukar yang menyebabkan kurangnya minat mereka terhadap subjek ini. Okay, faktor-faktor yang menggalakkan minat pelajar ni terbahagi kepada dua lah, iaitu faktor luaran dan juga faktor dalaman. Faktor luaran ni seperti peranan pensyarah yang memainkan peranan jugalah sebagai penggalak kepada minat pensyarah, dan juga yang digunakan oleh pensyarah faktor-faktor kawan dan faktor persekitaran lah. So bermaksud kalau pelajar tu ada kawan-kawan yang minat matematik, insya-Allah dia orang akan minat matematik. Tapi kalau dapat kawan yang asyik kata tak payah minat, so mungkin mempengaruhi minat dia orang jugalah. Dan juga faktor dalaman tu datangnya daripada diri mereka sendiri dan psikologi pelajar tersebut. Kalau dalam mind dia orang tu dah setkan matematik tu susah, tak boleh, so memainkan, dia akan macam jadi racun lah kepada minda pelajar tu. Sebab tu macam pensyarah ni kena selalu menggalakkan kepada pelajar lah, jangan takut, jangan risau, kena jatuh cinta dengan matematik, kena sayang, kena pupuk. Itu peranan pensyarah lah dalam memastikan pelajar minat matematik. Okey, persoalan yang menyebabkan pelajar tidak minat matematik adalah pelajar tidak memahami konsep dan tidak dapat menguasai rumus. Jadi dekat sini memang kreativiti pensyarah lah, kreativiti pensyarah. Contohnya kalau kita belajar sistem pendoboran digit lah contohnya. Kalau nak menukarkan okta number kepada binari kepada okta, sebenarnya kita banyak pilihan untuk settlekan urusan penyelesaian
itu. Tapi atas kajian, atas inisiatif pensyarah itu sendiri memberikan jalan yang terbaik, jalan yang mudah, jalan yang dapat level student community memahami. Kalau kata dah level student community ni dah tahap ni, memang kemasukan pelajar tu majoritinya pelajar yang gagal, pelajar yang dapat grade C, D, E. So tak payahlah guna step yang complicated yang level pelajar universiti. Sedangkan ada lagi yang step-step lain yang lebih mudah, lebih untuk memberangsangkan minda diorang. Okey, seterusnya pelajar tidak memahami. Pelajar tidak memahami akan keperluan maupun kepentingan mereka mempelajari subjek ini. Jadi benda ni memang kena tanamlah sikap diorang. Matematik ni penting. Masuk je bidang komputer, masuk je bidang engineering, masuk je mana-mana bidang sekalipun matematik itu adalah penting. Tidak perlu menjadi expert tapi perlu tahu. Itu yang perlu ditanamkan kepada pelajar lah. Dan seterusnya pelajar tidak tahu mengaplikasikan subjek inilah dalam kehidupan seharian. Jadi benda ni orang kata memang macam bergantung kepada faktor, tak adalah faktor dalaman dan faktor luaran, itu faktor pensyarah, faktor kawan, faktor diri sendiri. Okay. Seterusnya, cadangan saya kepada kajian ini adalah subjek STM 101 Diskrip Matematik 1 ni perlu menggunakan kaedah PDP yang lebih kreatif. Macam yang saya cadangkan tadi lah, kreativiti itu mungkin datang daripada pensyarah itu sendiri ataupun daripada pelajar itu sendiri. Okay, pensyarah perlu menggunakan alat bahan-bahan bantuan BBM yang bersesuaian. Jadi sekarang ni kita dah arah kemodenan dan memang dah moden pun, so memang kena kreatif lah, pensyarah kena kreatif. Okay, yang seterusnya menjalankan kajian lanjutan berkenaan permasalahan pembelajaran lah. Dan yang keempat adalah membuat penyelidikan inovasi yang boleh menarik minat pelajar terhadap subjek ini. Okay, jadi itu sajalah Tuan, terima kasih daripada saya, Kolej Pendidikan Kemaman. Okey, terima kasih Puan atas pembentangan tadi. Saya mempersilakan Teknologis Dr. Ahmad Zahir untuk sesi Q&A dan juga komen lah berkenaan pembentangan tersebut. Dipersilakan. Terima kasih Encik Afiq. Terima kasih Puan Rosliza. Panggil Puan Nur ke, Puan Ros ke, Puan Liza ke, Puan Lina? Boleh je. Mana-mana pun boleh. Tak mau panjang sangat. Sebenarnya tajuk presentation yang dibentangkan dalam sesi ini sebenarnya sangat penting untuk kita punya development sebagai satu negara maju. Especially kalau kita tengok keadaan sosial sekarang yang mana budak-budak muda ni dia langsung tak berminat matematik. Dan untuk makluman Puan, bukan setakat di Politeknik Puan sahaja berlakunya krisis macam ni. Even di Universiti UIA sekalipun, yang mana kami mengajar program-program engineering, matematik merupakan satu subjek yang sangatlah susah kepada pelajar. Dan kita try buat macam-macam, tapi macam tak ada solution juga apa yang kita cuba nak solve. Dan saya rasa research begini patut dilakukan dengan lebih mendalam. Puan kena explore lagi, kalau boleh Puan explore lagi, tengok macam mana, apakah punca pelajar-pelajar ni tidak berminat dengan matematik dan apa yang boleh dilakukan. Puan mengajar matematik ya, saya assume. Ya, betul. Saya mengajar matematik, Diskrip Matematik. Dan itulah bila kita try to improve something, biasanya kita try to reflect on ourselves. Kita try tengok apa kekurangan lecturer, apa kekurangan kurikulum, dan kita try to improve on that perspective. Tetapi saya rasakan approach yang lebih baik adalah perlu datang daripada side student sendiri. Student itu sendiri perlu mempunyai minat, kehendak dan kesungguhan untuk belajar. Kalau saya tengok cadangan Puan yang Puan summarizekan, ada 4 poin kat situ. Saya rasa 2 tu datang daripada lecturer. Saya rasa tak boleh lah. Lecturer dah buat banyak lah. Kita buat bila satu yang benda pun. Kalau student tu tak minat, dia takkan jadi tak minat. Dan saya rasa approach yang kita buat sekarang ni mungkin tak betul. Kita tak boleh nak push lecturer untuk buat PDP lebih kreatif. Saya rasa menggunakan alat bantuan mengajar pun kita dah buat macam-macam. Dan saya rasa tak perlu untuk kita terlampau paksa diri sendiri, tetapi kita perlu tengok macam mana nak menimbulkan minat dalam student, dari student itu sendiri. Kalau student tak ada minat, kita buatlah macam mana pun, bagilah tips macam mana pun, bagilah hint macam mana pun,
student tetap akan menunjukkan minat yang agak sikit lah untuk subjek matematik. Tetapi dari dapatan survey yang saya tengok, positif dia punya respon tu ya. Ya, positif. Tapi kalau kita compare ataupun kita cross check dengan result maths, especially untuk discrete matematik ni macam mana? Berapa banyak failure rate tu? Macam semalam saya kelas matematik, doktor, saya dia tanya pelajar lah, sebab semalam saya ajar sistem penomboran. Saya dia tanya pelajar, susah ke belajar hari ni? Dia kata senang. Lepas tu saya kata, benda ni dah belajar ke masa SPM? Dia kata dah belajar. Saya kata mana susah? Belajar SPM ke belajar yang semalam hari ni lah? Dia kata belajar hari ni mudah. Dia kata kalau kat sekolah cikgu tak ajar step yang macam hari ni, step tu panjang. Dia cerita macam yang hari ni, dia kata puan ajar dia macam mudah sangat. Dia orang kata kalau boleh nak ambil SPM lagi sekali. Dia kata macam tu semalam. Jadi tapi saya terangkanlah, saya kata kalau sekolah dia ikut kepada buku, dia ada step-step yang panjang. Mungkin kita bila di IPTA kita boleh menggunakan kreativiti kita sendiri. Sebab benda ni doktor, saya tengok juga macam anak saya dia dah macam 6 tu, macam bisa tengok matematik dia tu macam panjang ni step, sedangkan benda tu boleh mudah. Tapi mungkinlah kita terikat dengan kurikulum, dengan nota yang kita tak boleh nak elak. Mungkin kita bila ada di IPTA kita kena kreatif lah, saya rasa macam tu lah. Pendapat saya lah doktor. Saya rasa benda ni pun agak subjektif juga sebenarnya kan. Kita pun nak tahu apa yang dalam fikiran student tu sebenarnya kan. Masa dia datang kelas tu, yalah kita hanya faham. Tapi dia datang exam, nanti lain pula dia punya output. Itulah saya rasa sama juga challenge yang di mana-mana institusi pengajian pun. Dan kalau benda ni tidak di-address dari mula, saya rasa kita takut dia menjadi satu krisis yang agak besar. Even SPM tahun lepas pun berapa ramai yang fail. Dan kami program engineering pun makin ramai yang drop out sebab takut dengan matematik. Dan kalau tak ada engineer, kalau tak ada technician, siapa yang nak bangunkan semua facility, nak maintain everything. So saya harap pihak puan and your team, I think you are doing a very great job, but kena explore lagi lah. Dan solution must come from the student sebab dia yang nak buat benda tu. Itu yang saya rasa paling susah tu, macam mana kita nak tipu student tu agar dia minat belajar. Itu yang trik kat situ lah. Itu sajalah Encik Afiq, my observation. Dan saya rasa terima kasih juga untuk Sekretariat RAISE bagi peluang untuk Puan Roslina present a very good perspektif macam ni. Kadang-kadang bila kita tengok teknikal je kita terlupa. Education pun sebenarnya is equally important sebab bidang teknikal. Kalau you punya knowledge tak okay, macam mana you nak develop result everything kan. Okey, terima kasih teknologis doktor atas komen dan juga sesi Q&A tadi. Okey, kita teruskan lagi dengan pembincangan yang seterusnya. Dari RAISE 087, kita bersama semula dengan Cik Muhammad Azkar bin Siddiq. Dua kali Cik Azkar untuk hari ini. Yang bertajuk Development of Home Automation Using Internet of Things IoT. So saya mempersilakan Cik Azkar. Okey, Cik Azkar. Okey, dah okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Moderator Encik Afiq, dan saya hormati panel penilai Dr. Ahmad Zahirani. Cik Azkar boleh share tak slide? Ya. Ya.
Okey. So saya akan membentangkan satu lagi tajuk, iaitu the development of home automation using Internet of Things or IoT. Okay. So introduction, the rapid advancement in the field of Internet of Things have transformed the way we interact with our surroundings. Cik Askar, slide tak bergerak ya? Tak gelak sama macam tadi Okey, baru gerak. Okey, baru gerak. Okey. Okey, silakan. The rapid advancement in the field of Internet of Things have transformed the way we interact with our surroundings, empowering us to create smarter and more efficient living space. So in this context, home automation systems have emerged as groundbreaking solutions, offering enhanced comfort, security, and energy efficiency to home owners. A smart home switching system is used to automate and control various electrical devices and appliances with the use of centralized systems such as using a smartphone or any web-enabled device. The system employs a user-friendly mobile applications, providing homeowners with remote access and control over their connected device, irrespective of their physical location. Problem statement. The absence of comprehensive and integrated home automation system that can access the limitation of conventional setups, existing system often lack interoperability, leading to a fragmented approach with multiple standalone solutions. And conventional home setups may not fully harness the potential of IoT technology, resulting in missed opportunities for remote access, intelligent device interaction, and energy optimization. So for the objective of this project, we have two objectives here. The first objective is to design an interconnected home environment where various electrical appliances and devices can be remotely controlled and monitored through the internet. To automate and control home electrical appliance, especially the lighting systems and another electrical appliance in home using ESP32 microcontroller, using smartphone via the Bilik's application platform. So here's the design of the schematic circuit design for home automation systems. Okay, so we use relay here. Okay, the output from the ESP32 connected to driver, and driver device the relay lah. So the diagram of home automation using ESP32. So we use four relay modules here. Okay. 3 of the relay is connected to light, and 1 is connected to the sockets, power socket. So to create connection between application and ESP32, so we have to declare the device, okay, and control button widget box. Okay, so we use 4 switch here: switch 1, switch 2, switch 3, and switch 4 to control the output of 4 relay. So this is the setting of each buttons. Okay. So the switch 2, we set the data stream. Okay, on value is 1, off value is 0. So this is the design of interface Bilik applications. Okay, so here we have home automations templates, and here we have 4 button control for home automations. Okay, like 1, like 2, like 3, and socket. So this platform to set the button, okay, on and off. So example here is switch 3. So we have D2 output from the ESP32, and we set off is equals to 0 and
off is equal to logic 1. So as a result for these projects, we have tested the relay modules. We have 4 relay modules. Okay. So when we send the signal from ESP32 outputs, okay, for relay 1, when we send signal output is 0, so the indicator LED is off. And same situation for with relay 2, relay 3, and relay 4, means that all the relay is well functional. So also we test the output for loads. Okay. So we have 3 light here, light 1, light 2, light 3, and 1 socket. Okay. So when signal 0 is sent to the relay, so output is off. Okay. Light 1 is off, and light 2 also is off. Okay. When all the signal is 0, all the loads, electrical load is off, and when the ESP output signal 1 is sent to the relay, so all the electrical load is on. So here the photo of the projects. Okay, so we test with the Blink application. Like 1, like 2, and like 3, and 1 sockets. Okay, when 2 of them is off, so we got the output is the first like 1 and like 2 is off, like 3 is on, and also the socket is on. Okay, so when all the Blink application is on, so the result is all the three light is on and socket is on. Okay, so here also the output of the projects. So as a conclusions, okay, an IoT applications successfully developed in this project known as home automation using Internet of Things. In this project, 4 samples of home electrical appliances have been controlled using ESP32 microcontroller and Blink server using Wi-Fi connections. The implementation of the ESP32 microcontroller as the central control unit has proven the wise decisions given its versatility of processing power and seamless connectivity. So that's all for my presentation. Thank you. Okey, terima kasih kepada Encik Azkar. Saya teruskan kepada sesi Q&A dan komen daripada panel lah. Teknologis Dr. Ahmad Zahir, silakan. Terima kasih Encik Afiq. Encik Azkar, terima kasih sekali lagi di atas pembentangan. Cuma saya nak tanya, apakah objektif projek ni? Adakah untuk sebagai training modul ataupun memang untuk buat satu separate projek untuk buat automation? Untuk buat application IoT lah. So Dan separate daripada training modul tadi. Dan bolehkah saya bertanya apa keunikan projek yang Encik Azkar buat ni berbanding dengan projek ataupun produk yang telah pun berada di pasaran sekarang ni? So yang ni kita boleh akses daripada mana-mana tempat lah. Okay. Terus kita boleh buat sendiri device. So kita kita just beli ESP32 tu. So kita belajar macam mana nak setting coding dan kita boleh setiap pengguna boleh buat sendiri kat rumah lah. Jadi boleh tak tunjuk dekat mana device tu di-install dekat circuit tu? Macam mana? Kan IoT ni kita mesti install dekat kita punya wiring, is it? Kat mana specifically di-installkan device tersebut? Device ESP32 tu kita connect dengan Wi-Fi. Kita ada kita guna Arduino IDE lah. So kita create dia punya coding, kita upload code tu ke ESP32. So kita set Wi-Fi dekat rumah kita tu, dia punya SSID tu, nama Wi-Fi tu dan juga password lah. So bila kita load dekat ESP32, so bila kita buka kalau ESP32 dah ada connection dengan Blink,
kat kita punya handphone tu. So kita akan dapat tengok dia punya apa ni, dekat template Blink tu dia ada offline dengan online. Kalau dah once connected, kita akan tengok dia online lah. Contoh dia, sekejap, saya tunjuk contoh. Okay, so kalau kita tengok yang ni, so kita dah create beberapa template kat sini. So kalau dia offline, so dekat template tu dia akan tulis sini offline. Macam ni home automation sekarang online lah. So dia tak ada tulis offline. Jadi selain so, on off tu, kita boleh add function lain ke? Timer ke? Boleh. Dia malam ke dim ke? Boleh. Kalau dia ada banyak dia punya tools dekat Blink tu, kita boleh tengok dia punya graph, dia punya current apa ni? Kita boleh letak current sensor untuk tengok dia punya current power, dia punya penggunaan power semua. So boleh guna Blink lah. Dan Blink ni satu apps yang ready-made available lah. Kita boleh install dekat Google Play Store. Okay. Kena subscribe lah, ada yang berbayar, ada yang free lah. Kalau yang itu dia limit lah dia punya device. Apa? Okay, Encik Afiq, saya rasa itu je lah komen dari saya. Saya rasa it's a good project. Okey, terima kasih pada teknologis Dr. Zahir. Terima kasih juga pada pembentang tadi Encik Muhammad Azkar. Okey, so untuk pembentang yang terakhir, saya menjemput RAISE 052 Encik Johari bin Kusai untuk pembentangan yang bertajuk penggunaan kulit telur dalam penghasilan blok simen. So dipersilakan Encik Johari. Encik Johari ada dalam talian? Ada. Boleh tak? Okey, mungkin boleh stop sharing yang daripada Encik Askar ni. Boleh nampak slide saya? Boleh. Okay. Kalau Encik Johari dah ready, kita boleh mulakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Muhammad Afiq Fikri, yang saya hormati TS Dr. Ahmad Zahirani. Nama saya Johari bin Kusai dari Politeknik Mekah dan saya akan menetapkan tajuk kajian yang berkaitan dengan penggunaan kulit telur dalam penghasilan blok simen. Okay. Dalam bentangan nanti saya akan menerangkan berkenaan dengan pengenalan, latar belakang kajian, penyataan masalah, objektif kajian, metodologi kajian, analisis data dan kesimpulan. Untuk pendahuluan, kalau kita tengok sekarang industri pembinaan semakin berkembang pesat dan di mana bahan-bahan binaan sekarang semakin meningkat hargalah, dan daripada situlah kita boleh tengok industri pembinaan sedang mencari satu bahan alternatif untuk membantu dalam mengurangkan kos pembinaan. Dan kalau kita tengok Kesham Prakas dan C. Hanumarata menyatakan terdapat bahan lain yang boleh menggantikan pasir dalam pembinaan seperti kukerang, sisa batu bata dan debu kuari. Okey, jadi kita nak mengurangkan penggunaan pasir itu, kita nak jadikan bahan-bahan buangan ni sebagai satu idea baru dalam penggunaan dia, dimasukkan ke dalam simen. Okay, bahan ganti lain yang telah dikenal pasti yang dapat membantu menemukan penggunaan pasir yang merupakan salah satu bahan utama dalam komposisi yang paling banyak, di mana pasir banyak digunakan dalam pembinaan. Okay, untuk latar belakang kajian Niramala 2014 menunjukkan bahawa kulit telur berjaya digunakan sebagai penggantian separa pasir yang meliputi kekuatan dan sifat kejuruteraannya. Berkenaan dengan hasilnya, pada gantian 5% pasir, kekuatannya lebih tinggi daripada konkrit biasa dan menunjukkan bahawa 5% kulit telur adalah kandungan optimum untuk kekuatan maksimum. Kaedah pelupus menurut Sebastian dan Murali Ram Kumar 2020, kaedah pelupusan untuk kulit telur sisa biasanya 26.6% sebagai baja
21.1% sebagai bahan makanan haiwan, 26.3% dibuang di kawasan perbandaran pembuangan sampah, dan 15.8% digunakan dengan cara lain di kajian yang dilakukan. Kulit telur kebanyakannya terdiri daripada kalsium karbonat dan membrannya yang kaya dengan protein. Apabila dipisahkan, kedua-dua produk mempunyai pelbagai kegunaan. Dan secara saintifik, kulit telur mengandungi kapur, kalsium dan protein di mana ia boleh digunakan sebagai alternatif bahan mentah dalam penghasilan jubin dinding, konkrit, spesimen dan lain-lain. Okay, dari segi penyataan masalah, kalau kita tengok isu sekarang, isu besar dalam Malaysia, dia ekspor pasir kita ke luar negara dan kegunaan dalaman. Jadi bila ekspor tu banyak keluar dan digunakan, jadi dia akan lebih mengganggu kepada alam sekitar. Kalau kita tengok sekarang dekat sungai pun dia akan kaut pasir, jadi dia akan mengubah haluan sungai itu, dia akan mengubah ekosistem dalam sungai. Okey, daripada situlah kita nak cari alternatif baru. Kita nak gantikan pasir itu untuk dalam pembinaan. Okey, objektif kajian. Untuk kajian ini, pengkaji ini mengkaji kekuatan blok simen yang dihasilkan dengan menggunakan mesin ujian mampatan, dan objektif kedua adalah mengkaji kadar penyerapan air blok simen yang dihasilkan. Okey, metodologi kajian. Kajian ini bertujuan untuk menghasilkan blok simen dan menjadikan kulit telur sebagai bahan ganti pasir. Aspek yang perlu dibincangkan adalah menghasilkan bahan yang digunakan, tempat menghasil dan menguji projek, prosedur penghasilan, pengujian dan cara menganalisis data. Okey, kalau kita tengok dalam ni, kita menggunakan nisbah 1, nisbah 1,5, nisbah 3, di mana simen, pasir dan kulit telur. Dan simpel bancuhan akan diawet di dalam air untuk menguji kekuatannya, di mana kita akan letakkan di dalam air selama usia 7 hari dan 28 hari. Okay, untuk ujian mampatan, dijalankan berasaskan kepada spesifikasi yang telah ditetapkan dalam BS 1814116/1983 ataupun piawaian dan spesifikasi MS26 Standard Specification for Work 2005. Beban yang dikenakan ke muka rata daripada sampel blok simen yang berdimensi 150 kali 150. Untuk kajian ini sebanyak 6 sampel yang kita buat, iaitu 3 sampel untuk 7 hari dan 3 sampel untuk 28 hari, dan daripada 3 sampel tersebut bacaan purata akan diambil. Sampel berkenaan dikenakan beban sehingga berlaku kegagalan sampel dan nilai tekanan maksimum akan dicatatkan. Bagi ujian serapan air juga, kita menggunakan BS 1814122/1983 dan ataupun piawaian MS Malaysia Standard 26 Standard Specification for Work 2005, di mana ia bertujuan untuk menguji kadar serapan air yang diserap oleh blok simen. Bila kita tengok pada analisis data, kita tengok ujian kekuatan tu, yang atas ni adalah untuk 7 hari dan di bawah ni adalah untuk 28 hari. Untuk 7 hari, sampel pertama memberi bacaan kekuatan 4.8, sampel kedua 5.1 dan sampel ketiga 4.7, dan di mana bila kita tengok pada puratanya, kita dapat nilai 4.9 megapascal. Okay. Kemudian untuk hari yang ke-28, untuk sampel 1 5.9, untuk sampel 2 6.1 dan untuk sampel 3 6.1, dan puratanya adalah 6.0. Sampel kajian bila kita tengok dalam piawaian adalah hendaklah melebihi keperluan minimum 5.0 megapascal pada usia 28 hari. So bila kita tengok data ni untuk sampel 28 menunjukkan bacaan melebihi daripada 5.0. Dan bagi ujian serapan pula, untuk sampel 7 hari, ada 3 sampel juga, menggunakan sampel yang sama. Okey, ujian serapan yang pertama dia bagi peratus 2.38, yang kedua 2.64 dan yang ketiga 2.43, dan bacaan purata adalah 2.48. Dan untuk sampel 28 hari, bacaan peratus adalah 2.68%, 2.53% dan 2.58%, dan bacaan purata adalah 2.6% kadar serapan air. Dan bila kita tengok pada piawai BS 1814122/1983 dan ASTM
C1585, spesifikasi nilai resapan air yang baik adalah kurang daripada 3%, nilai serapan sederhana adalah antara 3% hingga 5%, dan nilai serapan yang kurang memuaskan adalah resapan air melebihi 5%. Jadi kalau kita tengok pada bacaan kedua ini memberikan bacaan 2.6% menunjukkan nilai yang kurang daripada 3%. Maksudnya lebih baik daripada piawaian. Okey, secara kesimpulannya, kekuatan mampatan sampel cube telah melepasi spesifikasi piawaian BSEN 181-4116-1983 dan ASTM C39-C39M dengan nilai bacaan 6.0 megapascal pada hari ke-28. Jadi untuk kadar serapan air pun sama, dia melebihi daripada bacaan BS 181-4122-183 dan ASTM C158. Okay, ini menunjukkan kulit telur itu sesuai untuk mengadakan pasir di dalam kip konkrit tersebut. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih kepada Encik Johari untuk pembentangan yang terakhir tadi. So, saya serahkan kepada kita punya panel, teknologis Dr. Ahmad Zahir untuk komen yang terakhir lah pada sesi pada hari ini. Silakan. Terima kasih Encik Afiq dan terima kasih Encik Johari di atas pembentangan tersebut. Saya rasa ini satu projek yang agak unik dan menarik yang mana penggunaan kulit telur di kita semula digunakan sebagai salah satu elemen dalam menghasilkan blok simen. Saya rasa saya dah pernah jadi adakah sebarang analisis dilakukan terhadap kulit telur tersebut, Encik Johari? Sebab kita tahu kulit telur tu digunakan untuk menggantikan pasir. Dan pasir dia punya main ingredient ataupun main element dia adalah SiO2. Dan saya rasa kulit telur pun dia punya kandungan utama dia juga adalah SiO2. Cumanya kita nak tahu exact number and how much the difference. Okey, kalau setakat ni memang kita tak buat kajian yang mendalam tentang kulit telur ni, cuma kita ambil daripada literature review lah. Dia punya komposisi kulit telur just daripada bacaan. Berapa dia punya percentage SiO2 dalam kulit telur? Sekejap, saya tengok balik ada di penulisan sekejap. SiO2 untuk kulit telur. Kandungan 17 pula. Salah, bukan kulit telur. SiO2 mana itu? Saya cari dulu. Kalau kita tengok pada penulisan tu dia tak ada SiO2, cuma kalsium karbonat, kalsium fosfat, magnesium karbonat dan bahan organik lain dalam kulit telur. Tak apa, saya rasa mungkin ada penyelidik yang dah buat study komposisi, mungkin boleh cari kemudian. Sebab dia boleh explain kenapa berlaku perubahan compression strength di antara butter biasa dengan butter kulit telur ni. Dalam result compression yang Encik Johari buat, ada buat perbandingan ke dengan butter kulit telur ni dengan butter konvensional biasa? Tak ada buat perbandingan sebab kita ambil nilai piawai daripada BS lah. British Standard ya? British Standard. Okay, BS. Dan ini sampel 1, 2, 3 ni maksud dia? Sampel kita ada 6 sampel. Bilangan sampel ada 6. 1 hingga 3 untuk 7 hari, 1 hingga 3 untuk 28 hari. Hari rendaman kan? Hari rendaman. Saya rasa bagus kalau boleh buat perbandingan dengan yang commercially available. So kita tahu berapa jauh produk Encik Johari ini di depan ataupun di belakang. Dan kalau di belakang, kita kena tahu result komposisi kulit telur. So kita tahu kenapa reason dia menjadi sedemikian. Lagi satu soalan yang saya rasa saya nak tanya adalah berkaitan dengan practicality. Dalam nak menghasilkan satu butter tu, katalah berat butter tu dalam 1 kilogram, berapa berat ataupun berapa jisim kulit telur yang diperlukan untuk hasilkan satu butter tu? Kalau satu butter 3 kilogram,
Perhatikan nisbah yang digunakan adalah 1, nisbah 1,5, nisbah 3. Okey, maksudnya dalam satu bata, kalau dia 1 kilo bata, lebih kurang dalam setengah kilo, lebih daripada setengah kilo untuk kulit telur. Jadi itulah nak dapatkan 500 gram kulit telur tu, marah ayam tu, dia kata penat-penat. Aku betul. Itu. Jadi soalan apa, practicality ataupun sustainability, saya rasa satu benda yang agak susah jugalah, mencabar juga. Dan saya faham kulit telur ni digunakan untuk menggantikan pasir kan? Jadi dia ganti 100% ke pasir tersebut? Tak. Dia ganti, contoh kita punya nisbah tadi 1, 1,5, 3 kan. 3 tu je kita gantikan dengan kulit telur. Boleh tunjuk tak dia punya nisbah tu? Tadi saya nampak, saya pun. Ini metodologi. Okey. Okey. Simen, pasir, kulit telur. Simen, tak pakai ni ke? Apa, batu kerikil tak letak? Tak. Kita gantikan terus dengan kulit telur. Okey. Jadi macam biasa saya tengok setengah orang bancu simen, dia pakai batu kerikil untuk bagi some reinforcement. Jadi sebab sebenarnya projek ni dia nak buat ni sekali untuk untuk melicinkan permukaan dia tu. Kalau kita pakai batu, dia akan kasar permukaan kan? simen tu. Sebab dia ada kesinambungan lain untuk projek tu. InsyaAllah bakal lain nanti. Cuma saya punya concern itulah, amount kulit telur yang nak digunakan tu mungkin terlampau banyak. Jadi untuk pergi ke application tu mungkin agak mencabar sikit. Melainkan kalau kandungan kulit telur tu dipakai hanya sedikit sahaja. Mungkin 10 gram, 15 gram. Tapi kena buat study lain lah untuk tengok apa implication. Itulah, insyaAllah. Dan saya pun pernah buat. Kita pakai recycle concrete. Kita play around the ratio dengan Portland cement. Kita buat 50-50, kita buat 70-30, dan kita play around tengok which one is the optimum value in terms of compressive strength. I think it's very interesting this project, sebabnya dia kitas semula kulit telur, dan bila kita kitas semula kulit telur tu, kita mengurangkan penggunaan pasir. Bila kita mengurangkan penggunaan pasir, secara tidak langsung harga butter tu dapat diturunkan, kerana harga pasir kadang-kadang agak mahal. Memanglah kita tengok pasir murah boleh dapat kat tepi sungai, tetapi pasir yang berkualiti nak dapatkan tu kita perlu harvest, perlu transportation, perlu storage. Jadi kita dah banyak jimatkan cost dekat situ, dan juga masa. Jadi dia panggil konsep circular economy. Dan saya rasa kita kena banyak lagi ada projek-projek yang sebegini untuk kita utilize waste to wealth. Itu yang konsep saya rasa government bercuba untuk contribute, introduce to our community as well. So saya rasa itu je lah, Encik Johari dan Encik Afiq, saya punya pendapat. Okey, terima kasih kepada panel dan juga pembentang. Mungkin teknologis doktor ada apa-apa kata-kata akhir ke sebelum kita menutup sidang pada pagi ni? Berkenaan semua pembentangan pada pagi ni, mungkin teknologis doktor ada apa-apa komen lagi? Saya rasa saya dah komen yang secukup, dan saya pun bukanlah terror sangat dalam certain bidang, especially IoT. Jadi saya nak mohon maaf lah kalau ada kesalahan dari pihak saya, dan saya ucapkan all the best kepada semua pembentang. Dan saya rasa kebanyakan projek masih lagi ada jalan yang jauh lagi nak pergi ke depan, dan dalam dunia penyelidikan ni memang sangat perlahan dan perlukan dedikasi yang tinggi lah. Jadi all the best kepada semua. Okey, untuk terakhirnya, saya nak minta pada semua peserta untuk buka kamera bagi sesi fotografi sebelum kita menamatkan sidang pada pagi ni lah. Saya minta mana-mana peserta yang belum buka kamera boleh buka kamera. Bentar ya. Ada lagi? Puan Zalina, Puan Yusra. Ada. Puan Yusra, saya dengar suara dia sakit, yang sakit tekak je tu.
Tak sihat ke? Tapi present lama tadi ya. Okey, kita ambil gambar dulu Okey, 1, 2, 3. Alright, sebentar. Okey, 1, 2, 3. Okey. So, dengan berakhirnya pembentangan tadi, saya sebagai moderator pada hari ini ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah pada semua pembentang yang hadir dalam sesi maya pada pagi ini. Saya mewakili Jawatankuasa RAISE 2023 ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan memohon maaf sekiranya ada masalah-masalah teknikal yang daripada mula kita bentang sehinggalah pada akhir pembentangan pada pagi ini. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih pada semua peserta dan juga pada panel kita iaitu Teknologis Dr. Ahmad Zahir kerana sudi menjadi panel pada pagi ini. So, dengan berakhirnya sesi pada pagi ini, maka berakhirlah sidang untuk kejuruteraan dan teknikal bagi bilik 3 pada pagi ini. Dengan itu, sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih Sama. Encik Doktor. Selamat datang. Terima kasih semua. Terima kasih buat banyak.